Chalo, loco. Mira, ahí fue el lago. Vamos para spam. Is no luck, is she? Yeah. Did you? Fire in the hole. Party. Yeah, half stop there. Tengok kerja pun. Gua gua. Tukarkan yang konsisten. Ah, kau. Wow. Kena kuat hari. Dua tank. Ultra kill. Tank. Headshot. Ha. Oh, kakak makin. Grand kill. KI nampak wall. Prit last. Prit kiri eh. Tunnel. Tak lagi kiri. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Ah, Nero. Nero, tank pushing.
Tank ujung, tank kanan. All lane. Dia tag lah. Kau tag dia? Dia tag aku kan. Mission failed. A bomb has been planted. Let's get the house. Kak Beryl. Nama jalan maybe. Push.